nasib baik kamu datang. Supaya kita tidak berdua-duaan, saya dengan Adeline. Apa cikgu? Joking sajalah. Oke. Oke, kita teruskan lah. Saya share dulu saya punya screen. Oke. Kalau kamu tak nampak kan, kamu kasih tahu saya. Oke. Saya coba besarkan. Boleh nampakkah saya punya screen? Boleh. Boleh ya. Kalau saya tulis benda-benda ini kamu nampak kah? Enggak. Nampak. Hah? Enggak. Saya Cikgu ada tulis. tulis? Saya ada tulis kok. Kamu tak nampak? Tiada. Hai. Ada bergerak slide saya. Iya. Ada bergerak lah. Iya. Yang Okay. di screen nih yang ada saja nilai sin cosinus itu. Oh. Tapi kamu tak nampak saya tulis-tulis ah? Enggak. Oke. Oke, jadi saya tukar dulu. Saya mau share yang satu lagi lah. Oke, kalau ini nampak kan? Nampak. Oke, kalau saya tulis sesuatu kamu nampak tak? Contoh saya try dulu. Kamu nampak tulisan saya? Nampak. Nampak Ya. Oke. So kita pakai inilah PDF. Tadi saya pakai PowerPoint. Oke, so kita teruskan. Hari itu Google Meet kita cerita pasal sukuan bulatan kan. Ini kita sudah cover kan. Iya. Sukuan bulatan. Oke, setiap sukuan itu kita ada nilai sudut yang tertentu lah. Macam ini kalau sukuan pertamanya. Kalau sukuan pertama sini start dengan 0 darjah. Lepas tu sini ialah 90. Sini ialah 180. Sini 270. Dan balik ke sini ialah 360 lah. So kalau sudut sukuan pertama adalah antara 0 hingga 90 dan seterusnya lah. Dan macam mana kita mau tahu untuk sin cos tangent dalam sukuan itu dia positif ke dia negatif? Saya suruh kamu guna satu akronim kan. Yaitu ini kalau sukuan pertama semua adalah positif. Kalau sini sukuan kedua sin adalah positif. Kalau sini adalah T tangent dan sini adalah K. So kamu hanya perlu ingat yang positif saja. Yang lain itu mesti negatif. So ini adalah semua termasuklah sin cos tangent, ini adalah sin sahaja positif. Maksudnya cos dan tangent adalah negatif. Begitu juga dengan ini tangent positif dan sini cos. So saya ada suruh kamu ingat kan kalau gunakan hari itu saya pakai yang bahasa Inggris yaitu add coffee, add sugar to coffee kan. Ini adalah bahasa Inggris lah. Okay, sebab K untuk sini cos kan, dalam bahasa Inggris dia adalah C lah. So kalau untuk bahasa Melayu saya terfikir satu sudah. Okay, yaitu S, yaitu kamu akan ingat saya suka tengok sorry. Saya suka tengok kenapa hilang? Kartun. Itu kamu boleh inilah gunakan ini sebagai cara kamu untuk mengingatlah
Okey, sukuan mana adalah positif, sukuan ini apa yang positif, sukuan itu apa yang positif. Okey, so kita gunakan inilah, saya suka tengok kartun. Okey, untuk memudahkan kamu ingatlah, S ni bermaksud semua, sini bermaksud sin. Sin adalah positif, sini adalah tangent, dan sini adalah cos lah, cos. Okey, so yang ini kamu kena ingatlah, sebab nanti soalan-soalan yang berikut ini kan, dia selalu gunakan konsep ini. Okey, so kita teruskan. Cikgu, Ya, si Ayu mau masuk. sudah kan? Belum. Si Ayu. Tadi saya sudah kasih dia masuk. Nah, Ayu, kamu di sana nggak, Ayu? Iya, sir. Oke, bagus. Ingatkan kamu terskip pula. Oke, so kita teruskan. Oke, ini kita sudah cerita tadi, yaitu dia punya julat sudutnya lah. Kalau sukuan pertama berapa darjah hingga berapa darjah kan? Sukuan kedua, ketiga, dan keempat lah. Oke, so teruskan. Oke, ini ialah sudut rujukan sepadan ataupun alfa itu. Oke, alfa, macam mana mau cari alfa? Ini ialah setiap setiap formula dia lah. Kalau sukuan pertama, ini cara kita cari alfa, yaitu kita tak perlu cari delta itu sebenarnya adalah alfa itu. Kalau sukuan pertama. Kalau sukuan kedua, alfa ialah 180 tolak theta. Kalau sukuan ketiga, ambil theta tolak 180. Dan kalau sukuan keempat, 360 tolak theta. So, selalu ingat alfa itu mesti selalu berada di paksi X, dan alfa itu mesti adalah sentiasa kurang daripada 90 darjah. Oke? So kamu kena ingat konsep inilah. Oke, so teruskan. Sekarang kita just imbas kembali apa yang telah kita pelajari lah. Oke, so yang ini ialah macam mana kita nak cari hubungan antara sin cos tangent dengan sudut rujukan sepadan itu, dengan alfa itulah. Oke. So apa hubungan? Kalau saya kasih satu sin 45 darjah. So saya kasih tahu kamu, saya tanya kamu, apakah hubungan ataupun tuliskan hubungan sin 45 darjah dengan sudut rujukan sepadan. So macam mana kamu nak buat? Di sinilah dia punya cara dia lah. Kita akan buat satu. Oke, yang ini ialah contoh pertama. Ini kita sudah cover bahkan. Ini sudah kita buatkan hari itu. Sudahkah? Ya. Ya kan? Oke, so kita skip. Oke, ini dia. Ini ialah hubungan tadilah. So kalau saya kasih satu soalan, saya kasih tahu, oke, sin 167. Apakah hubungannya dengan sudut rujukan sepadan? Ataupun dengan arti kata lain, apa hubungan 167 ini dengan you punya alfa? Ini ialah alfa lah sebenarnya. Oke, so langkah pertama ialah kamu kena tahu dulu, sudut ini berada di sukuan keberapa. Oke, setiap sudut ini. Dia berada di sukuan keberapa dulu. Oke, sebab kalau kamu tahu dia berada di sukuan keberapa, maka kamu akan tahu macam mana mau cari alfanya. Sebab setiap sukuan yang berbeza, dia punya cara untuk mencari alfa berbeza kan. Oke, kalau sukuan satu senang saja ambil sudut itu ialah sebagai alfa. Kalau sukuan kedua mau tolak 180 lah, kalau sukuan keempat mau ambil 360 tolak itu theta kan. So kamu kena tahu dulu, sudut itu berada di sukuan keberapa. Selepas itu, kamu akan gunakan itu SSTK. Oke, gunakan itu SSTK untuk kena pasti dalam sukuan yang tertentu itu, adakah sin cos tangent itu positif kah ataupun negatif. Oke, so let's say saya mau buat soalan C ya. Saya cuba buat soalan C. So mula-mula kita kena pasti dulu. 349 dia berada di sukuan keberapa? Keempat. Yes, keempat sebab 349. Yaitu dia sini 270, sini ialah 360. So maksudnya sudut itu berada di sukuan yang keempat lah. Oke, sukuan keempat yaitu dari sini sampailah ke sini. Oke, sudut itu. Kenapa dia pandai hilang? Oke.
So, selepas saya kenal pasti, okay, yang ini berada di sukuan keempat. Maka saya akan tulis tangent 349 ini sebenarnya sama dengan, okay, saya akan letak dulu tangent. Lepas tu, macam mana kita mau cari alfa dalam sukuan keempat? Okay, kalau ikut formula tadi kan, kita akan gunakan 360 tolak dengan alfa. Tolak dengan theta, yaitu inilah. Ini sebenarnya adalah theta kamu. So, kalau saya tolak dengan 349, maka saya akan dapat tangent 11 darjah. Okay, 11 darjah. Tetapi kamu kena pasti, di sukuan keempat, tangent positif ke negatif. So, menggunakan, tadi saya suka tengok kartun. Okay, saya suka tengok kartun. So, dalam sukuan keempat, kartun iaitu K kan, cos adalah positif. So, maksudnya dalam sukuan keempat, tangent adalah negatif kan. So, kalau negatif, kamu kena letak negatif di depan. Jadi, itulah dia punya jawapan. Okay, senang saja. Yaitu pertama, kena pasti sukuan. Okay, itu ialah langkah pertama. Lepas tu, cara kedua ialah cari alfa. Okay, cari alfa. Cari nilai alfa. Dan yang ketiga, gunakan itu SSTK untuk tengok sama ada sin cos tangent dalam sukuan itu adalah negatif ke positif. Okay. So, saya rasa itu saja untuk bahagian ini. Okay. Kalau ada soalan, sila tanya. Okay. Dan juga bahagian ini kan. Okay, bahagian ini. Apa maksudnya ini? Sin adalah koordinat Y, cos adalah koordinat X, dan tangent adalah koordinat Y bahagi koordinat X. So, apakah semua ini? Sebenarnya dia datang daripada bahagian sinilah. Okay. So, balik kepada itu bulatan bulatan unit. Okay, bulatan unit. So, kalau sini ada satu bulatan unit. Okay. So, saya lukiskan satu bulatan unit. Okey, bulatan unit. Di mana jarak, jarak ini mesti adalah 1. Sini pun mesti adalah 1. Okey. So, kalau saya kasih lukiskan satu jejari, dari pusat pergi ke bulatan. Dari pusat pergi ke bulatan. Dan saya bentukkan satu, of course lah, kalau ini pusat pergi bulatan kan, ini pun ialah jejari bulatan kan. So, ini pun akan bernilai 1. Okey, garis yang condong ini pun akan bernilai 1. So, kalau saya bentukkan satu segitiga, saya lukis satu segitiga ini. Okay, segitiga ini. Okay, so kalau saya kasih keluarkan segitiga ini, saya kasih besarkan seperti ini. Okay, di mana tinggi dia punya segitiga ini adalah 1 kan. Ini adalah 1, sini pun adalah 1. Betul? Ini tak semestinya 1, sorry. Ini mungkin tak sampai 1. Sebab yang ini bukan jejari. So, ini mungkin bukan 1. Saya kasih padam dulu. Okay, ini kasih padam. Okay. Yang mana adalah satu yang mesti adalah yang ini. Sebab ini adalah jejari. Okay, yang garis hipotenus ini ya. Sebab kalau saya keluarkan segitiga ini kan, ini sepatutnya adalah satu segitiga bersudut tegak. Dan ini adalah hipotenus. Nah, hipotenus ini sebenarnya adalah jejari bulatan. Okay, kalau kamu nampak ada bulatan kan, sini dari pusat pergi ke dia punya lilitan kan. So, ini adalah jejari. So, that's why ini mesti adalah 1. Tetapi tinggi dan tapak ini tak semestinya 1. Dia mungkin lebih pendek. Macam yang kamu nampak di sini kan. Sini ialah 1. Tapi sini segitiga yang dia lukis itu, mungkin adalah lebih pendek daripada 1. So, kamu akan dapati ini adalah 1, tapi tinggi dan tapaknya tak semestinya 1. So, kalau dia nyatakan sini adalah
X dan Y. Apa maksud X dan Y di sini? Oke, katakan titik ini kan. Titik ini koordinatnya adalah X dan Y. Oke. So kalau koordinat X dan Y bermaksud jarak dari sini ke sini kan. Kenapa dia asyik keluar ni? Oke, sini sepatutnya adalah X. Oke. Yaitu dari sini, dari pusat bulatan sampailah ke titik ini, jarak mereka adalah X. Oke. Nah, lepas tu, kalau ini koordinatnya Y, bermaksud jarak ini adalah Y lah. Jarak ini adalah Y. Oke. Jarak ini adalah Y. Ya. Oke. So, bila kamu nak cari, katakan ada satu sudut di sini kan, sudut theta. So, kalau saya mau cari sin theta, okay, kalau you masih ingat kan, sin adalah pertentangan bahagi hypotenuse. Kalau you masih ingat, ini mungkin di tingkatan yang lower form kan, kamu sudah belajar kan. Kalau cos adalah sebelahan per hypotenuse, kalau tangent adalah pertentangan bahagi sebelahan. Okay. Kamu tahu tak sisi yang pertentangan bersebelahan ini di mana satu? Yang mana satu? Tahu. Tak tahu? Tahu. Tahu kan? Ya. Syafiqah dengan Adeline tahu tak? Adeline pula. Ayu. Kamu tahu tak di mana sisi pertentangan kah sisi bersebelahan dia? Tahu, cikgu. Tahu ah? Okey, kalau tahu saya tidak ulang lah. So kalau nak cari sin kan, sin adalah pertentangan bahagi hypotenuse. So kamu sudah tahu hypotenuse ini unitnya adalah 1 sebab dia bulatan unit. So sini semestinya 1. So kalau saya gantikan sisi pertentangan dengan sisi hypotenuse itu ke dalam sin kan, apa yang saya dapat? So saya akan dapat, saya tulis di bawah So saya akan dapat sin theta sebenarnya sama dengan sisi pertentangan yaitu Y bahagi dengan hypotenuse yaitu 1. So Y per 1 saya boleh tulis ini sebagai Y. So kamu akan dapati dalam maklumat yang diberi tadi kan di atas ini. Mana sudah? Sini kah? Ini, tengok. Sin theta adalah sama dengan koordinat Y. Okay, dengan erti yang kata yang lain kan, bermaksud kan, kalau next time kamu nampak itu gambar aja sudah kasih kamu koordinat kan, sudah kasih kamu koordinat seperti sini. Okay, titik ini x y ataupun ini negatif x kah y kah apa sajalah, asalkan dia sudah bagi kamu x dan y. So kalau dia minta carikan sin theta, so sin kamu akan tengok saja y lah. Okay, tengok saja y, koordinat y. Salin balik saja. Kalau ini y adalah 5, so sini akan jadi jawapan ini akan jadi 5 lah. Kalau dia agak kasih kamu y ialah contohnya di sini kan, y ialah negatif 6. So jawapan kamu untuk sin adalah negatif 6 lah. Okay, kamu salin balik saja koordinat y-nya di jawapan. Itu saja. Sebab kamu sudah tahu sin theta ni sebenarnya adalah y per 1. So, apa saja nilai yang dibagi oleh soalan y, kamu akan tulis balik sini y. Kalau dia 5, 5 lah. Kalau dia 10, 10 lah. Dan dia mesti tetap akan bahagi 1. So, that's why bila nombor itu dibahagi 1, dia akan dapat balik nombor itu sendiri. Okay, so that's why bila soalan minta sin theta, salin balik saja jawapan yang diberi oleh soalan, yaitu koordinat y. Okey, kalau cos sama juga kalau cos kita lihat. Kalau cos kan, okey, kalau cos adalah dia punya formula adalah sebelahan per hypotenuse. So kamu akan dapati kalau sebelahan kan untuk sudut ini theta. So sebelahannya adalah pada garis ataupun sisi x. So bila kamu tulis itu, kamu akan tulis cos theta adalah sama dengan
sisi bersebelahan yaitu X bahagi dengan 1, yaitu hypotenuse. So, kamu akan dapat jawapannya adalah X lah. Oke. Akhir sekali adalah tangent lah. Tangent adalah sisi pertentangan. Ini ya, sisi pertentangan yaitu Y bahagi sisi bersebelahan yaitu X. So, that's why saya akan ambil Y per X. Oke. So, soalan yang jenis ini kan, kalau diberi koordinat kan, nak minta kamu cari sin, cos, tangent, kamu hanya tengok dia punya koordinat saja. Oke. Kalau sin, cos, senanglah, salin balik saja. Salin bulat-bulat. Kalau sin theta ialah negatif Y, salin negatif Y. Kalau cos X ialah negatif X, salin negatif X. Tapi untuk pengiraan yang sedikit ini untuk tangent lah. Oke, kamu kena ambil jawapan Y bahagi jawapan X. Tekan kalkulator, kamu akan dapat satu jawapan. Oke, kita coba lihat satu soalan lah. Oke, seperti soalan inilah, kan? Oke, let's say kita jawab soalan B ya. So, apakah nilai sin theta? Siapa boleh jawab? Ayu boleh jawab ke Ayu? Apa jawapan sin theta untuk soalan B? Ayu ada di sana ke Ayu? Halo? Ada Ayu kah? Tak ada. Pergi mana sudah? Oke, tak apalah, kita panggil Adeline lah. Sekejap. Apa Negatif 0,5446. Yes, sebab kita ambil direct dia punya jawapan koordinat Y kan. Oke. Lepas tu kalau cos kita akan ambil direct dia punya koordinat X. Oke, salin balik saja, salin bulat-bulat. Lepas tu kalau tangent, kita akan ambil koordinat Y bahagi koordinat X. Dan tekan kalkulator. Oke, so itulah jawapannya. So kamu kan dapati kan, bila you ambil negatif ini bahagi dengan negatif ini kan, jawapan kamu akan jadi positif kan. Dan kenapa positif? Sebab ini memang peraturan lah, negatif bagi negatif memang dapat positif. Dan dia memenuhi syarat lah, yaitu oleh sebab sudut ini adalah berada di sukuan ketiga kan, sukuan ketiga. So saya suka tengok kartun kan. So maksudnya dalam sukuan ketiga tangent adalah positif. That's why kamu nampak tangent ini dia ada bernilai positif. Dan sin cos itu bernilai negatif. Oke? So kita masih guna balik SSTK. Oke, so konsep ini akan selalu diguna pakailah. Oke, so saya rasa bahagian ini kita sudah selesai. Dan sekarang, tentukan dia apa? Menentukan nilai. Yang ini perlu kirakan dia punya nilai lah. Bahagian ini kena kirakan nilai itu keluar. So maksudnya kamu selepas kamu menentukan hubungan itu, kamu kena cari nilai tersebut. Seperti yang awal tadi kita sudah jawab satu soalan kan, menentukan hubungan antara sudut theta dengan alfa dia kan. So sekarang selain menentukan hubungan, tadi kita sampai sini saja kan. Sini hanya menentukan hubungan antara ini, dengan alfa dia. Tapi sekarang kita teruskan satu langkah lagi, yaitu menentukan nilai tersebut. Selepas itu dapat itu, alfa kamu kena cari apakah nilai. Daripada kalkulator lah. Ini kasih tekan kalkulator saja. So, bahagian ini saya dah suruh kamu buat latihan tak? Bahagian ini ada saya suruh buat latihan tak? Tiada. Tiada. Tak apa. Kita sekarang buat di sini lah kan. Kita terus buat di sini. Sekejap. No. Kita teruskan.
Oke, kita coba buat satu soalan. Oke, kita buat soalan B ya. Kita buat soalan B. Tentukan nilai. Oke. Jadi kamu coba cari dulu dia punya ini alfa dia. Tengok berapa alfa kamu dapat. Oke, kamu dua orang cobalah. Ada si Ayu kah? Ayu sudah left kah si Ayu? Dia cakap lainnya nggak bagus. Oke, tak apa. Jadi kamu berdua lah, kamu try ya. Kamu try. Coba cari dia punya alfa dulu untuk soalan B ini. Apa jawabannya? Kalau sudah tepat, boleh buka mic kasih tahu saya. Dapatkah jawaban? Soalan B kah cikgu? Ya, soalan B. 28.2. 28.2. Oke. Syafika, dapatkah Syafika? Dapat cikgu. Sama kan? Ya. Oke, 20.8 kan? Betul? Yang ini ya. Oke. So, selepas kamu sudah dapat alfa, kamu kena tengok dalam sukuan yang ini, adakah cos bernilai positif kah negatif? So, kita akan guna balik yang SSTK tersebut. Oke, saya suka tengok kartun. So, yang sudut ini berada di sukuan ke berapa lah? 208. Dia adalah berada di sini kan? Sukuan ketiga kan? Oke, kalau sukuan ketiga tangent adalah positif. So, maksud cos adalah negatif lah. That's why kamu kena simpan satu negatif di sini. Dan akhir sekali kamu kena tekan kalkulator. Negatif cos 20.8 darjah. Berapa darjah? So, itulah jawapannya. Oke, kamu coba tekan kalkulator berapa dapat? Dapat tak ini? 0.881. 3. Dapatkah? Dapat. Dapat nah. Syafika? Ini tekan kalkulator saja. 28.2. Kenapa saya tulis 20.8? Ini sudah salah lah. Sepatutnya 28.2. Oke. So, sepatutnya kamu dapat inilah. Ini jawapannya daripada kalkulator. Oke, tekan saja. Syafika dapat tekan ini. Mungkin line-nya lambat sana. Oke, tak apa. Kita kasih teruskan dulu. Kita teruskan ke soalan yang C lah. Oke. Oke, kamu coba buat juga soalan C. Saya pun buat di sinilah. Oke. Tengok apakah jawapannya. Oke, yang ini berapa? Saya tak ada kalkulator, jadi tak dapat kira nih. Tengok jawaban dulu.
41 darjah 43 minit. Ya. Betul kan? Ya. 41 darjah 43 minit. Yes. Okay. So selepas kamu dapat alpha ini, tengok T tangent. So yang sudut ini berada di sukuan keempat. Okay. Jadi kalau sukuan keempat cos yang positif. So ini tangent adalah negatif lah. Okay. Jadi sekarang tekanlah kalkulator, ini pun simpan negatif. So sekarang tekanlah kalkulator negatif tangent 41 darjah 43 minit. Dapat apa jawapan? Okay, so bila kamu tekan kalkulator kan, tekan dulu tanda negatif kan. Tanda negatif, lepas tu tekan butang tangent. Lepas tu tekanlah 4, 1. Lepas tu tekan butang yang itu. Apa itu? Ada satu tanda seperti ini punya. Okay. Lepas tu tekan lagi 43. Lepas tu tekan lagi butang. Satu kali itu butang darjah minit. Lepas tu tekan sama dengan. So, kamu dapat apa jawaban? Negatif 0,8915. Okay, 0.8915. Negatif Yes. Okay, jadi itulah cara kita buat soalan ini, menentukan nilai. Okay. Jadi nantilah kita buat inilah sebagai kerja rumah. Kita teruskan dulu. Okay, sampai sini ada soalan mau tanya tak? Tiada. Tiada. Boleh buat lah. Okay, boleh buat lah. Okay. So, selepas ini, okay, inilah bahagian yang baru lagi lah. Okay, tanpa menggunakan kalkulator saintifik, tentukan nilai bagi setiap berikut berdasarkan sudut rujukan sepadan. Okay, yang ini dia tak mau kamu gunakan kalkulator. Okay. Kalau you punya jawapan menggunakan kalkulator kan, senang saja itu cikgu mau tahu. Sebab jawapan kamu akan ada banyak perpuluhan. Okay, seperti yang ini. Sebab kamu tak mungkin boleh dapat nilai tanpa menggunakan kalkulator kan, untuk bahagian inilah. Let's say negatif tangent 41 darjah 43 minit. Kamu tak mungkin boleh dapat jawapan untuk ini tanpa menggunakan kalkulator. So, bila you guna kalkulator kan, kamu akan dapat jawapan kamu dalam banyak tempat perpuluhan. So, saya tahu ini memang kamu guna kalkulator punya lah. Tapi kalau ada soalan seperti yang ini, okay, dia suruh kamu tanpa menggunakan kalkulator. Maksudnya jawapan kamu itu memang tak ada perpuluhan. Okay? Sama ada dia dalam bentuk pecahan ataupun dalam bentuk ada yang square root punya. Punca kuasa 2. Okay? So, sebelum saya ajar kamu macam mana mau buat ini, saya nak terangkan dulu konsepnya. Okay? Konsep macam mana kita mau cari sin cos tangent bagi sudut-sudut yang spesifik, yang sudut-sudut yang special. Okay? Sudut yang special. So, apa maksudnya ini? Okay, saya lukis itu bulatan unit dulu. Okay, bulatan unit. Okay, so let's say, okay, ini adalah 1, ini pun jarinya 1. Okay, lepas tu kalau saya kasih sambungkan satu garis membentuk satu, okay, membentuk satu segitiga. Okay, yang ini ya. Segitiga yang besar ini. Okay. So, kalau saya kasih keluarkan sudut ini, sudut ini pula, segitiga ini, dia akan menjadi seperti ini. Okay. Di mana tengah-tengah sini adalah paksi Y. Okay. Garis yang menegak. Jadi, sepatutnya ini adalah 90 darjah lah. Okay. Ini adalah 90 darjah. Lepas tu ini adalah sebab ini adalah satu, ini pun satu sejari. Sorry. So ini satu, ini pun satu.
Dan ini akan menjadi 2, 2. Okey. Kenapa dia asyik keluar benda itu? Ya. Okey. Dan oleh sebab ini adalah satu segitiga yang sama. Sepatutnya ini adalah segitiga yang sama. Sebab kamu tengok kan, ini panjang 2 kan. Ini panjang 2, ini pun panjang 2, dan tapaknya ini pun 2. Sebab ini 1, ini 1. So, ini adalah 2. So, sepatutnya ini adalah satu segitiga yang sama lah. Segitiga yang sama. Okay, sama panjang. Okay. So, kalau ini ialah, okay, sini pun ialah 1 lah sepatutnya. Ini tinggi pun ialah 1. Okay. Jadi, okay, saya kasih padam dulu sebab ini. Okay, sorry ya. Okay. Okay, so kalau ini adalah satu segitiga yang sama, bermaksud sudut untuk setiap satu segitiga yang sama itu berapa tajah? Kamu tahu tak? 180. Ya, 180 untuk jumlah ketiga-tiga sudutnya kan. Okay, kalau ini adalah segitiga sama. Jumlah sudut untuk ketiga-tiga sudut ini adalah 180. Tapi setiap satu ini berapa tajam? Kamu tahu ini berapa tajam satu? 60. Yes, 60. So bermaksud ini 60, sini pun 60, dan ini pun sepatutnya 60. Tapi oleh sebab dia dibahagi 2 kan oleh garis menegak ini, sepatutnya ini adalah 30 saja. Okey. Sini adalah 30 tajam. Manakala ini adalah 60 tajam. Okey. So kalau saya keluarkan lagi segitiga yang saya lukis ini kan, saya kasih keluarkan ini. So dia akan menjadi seperti ini. Okey. Di mana ini ialah 90 tajam. Sini adalah 60 tajam. Dan atas ini adalah 30 tajam. Ini adalah 90. Okey, dan ini adalah 1. Ini adalah 1. Dan ini adalah 2. Okey, sorry ya, yang ini bukan 1, sorry. Ini sepatutnya bukan 1. Sebab yang ini dia tak sampai 1. Okey, ini tak sampai 1. So ini bukan 1 lah. So ini kita tak tahu. Tapi kita tahu ini adalah 2 lah. Okey. So selepas itu macam mana kita nak cari? Okey, sekarang kita mau cari, katakan kita mau cari sin 30 tajam. Okey. So sudut-sudut yang special yang tadi saya cakapkan, sudut-sudut special kan adalah seperti ini ya. 30 tajam, 60 tajam, dan 45 tajam. So, sudut-sudut ini adalah sudut yang special. Dan kita boleh cari nilai untuk sin 30 ini dengan menggunakan segitiga daripada bulatan unit. So, macam mana? Okay. So, kalau let's say sekarang saya mau cari sin 30 tajam. Tadi kita sudah tahu kan, kalau sin adalah sisi pertentangan bahagi hipotenus. So, kita cuba lihat 30 tajam di sini kan. So, sisi pertentangannya adalah 1. Kan? So, saya akan tulis 1 di atas. Okey, berapa dia punya hipotenus? Hipotenus panjangnya adalah 2. Jadi, saya tahu sin 30 adalah 1/2. Okey? Okey. Yang ini ialah nilai yang kita tahulah. Tanpa menggunakan kalkulator pun kita boleh tahu sin 30 sebenarnya adalah 1/2. Okey, daripada gambar raja ini yang kita lukis. Okey, itu yang pertama. Lepas tu macam mana pula dengan cos 30? Cos 30. So kalau cos kan ialah
sisi bersebelahan bahagi hipotenus kan? Okey, sisi bersebelahan adalah yang ini. Ini adalah sisi bersebelahan. Tapi kita masih belum tahu berapa panjang sini. Tapi kita boleh cari macam mana menggunakan teorem Pythagoras. Kita sudah tahu hipotenus 2, kita sudah tahu sini adalah 1, berapa panjang ini, yaitu kita menggunakan teorem Pythagoras lah. 2, kita akan tulis hipotenus kan, 2 kuasa 2 sama dengan, 1 kuasa 2 tambah dengan sisi yang satu lagi. Let's say saya namakan sisi ini sebagai C lah, C kuasa 2. So saya mau cari C. Sebenarnya ini adalah C saya lah. So macam mana saya mau cari panjang sisi ini? Saya akan pindahkan ini, pindahkan 1 kuasa 2 ke 2 sinilah. So akhirnya saya dapat C kuasa 2 sama dengan 2 kuasa 2 ialah 4, 1 kuasa 2 ialah 1. Saya pindah ke luar sini menjadi tolak. So 4 tolak 1, dia adalah sama dengan 3. Dan akhir sekali, C akan sama dengan kuasa 2 ini dipindah menjadi punca kuasa 2. 3. So maksudnya C ini adalah sama dengan punca kuasa 2. Punca kuasa 2, 3. Kenapa pandai hilang-hilang ini? Aduh. So sekarang balik kepada cos. Jadi kalau nak cari cos, dia adalah sisi bersebelahan, yaitu sama dengan punca kuasa 2, 3 per hipotenus. Hipotenus adalah 2. Jadi inilah nilai untuk cos 30 darjah. Ini sebenarnya saya dapat daripada segitiga ini ya. Lepas tu sambung lagi, kalau saya mau cari tangent 30 macam mana? Tangent 30 darjah. Tangent 30 darjah adalah bersamaan dengan sisi pertentangan bahagi sisi bersebelahan. So, apakah sisi pertentangan saya? Daripada 30 darjah, sisi pertentangan adalah 1. So saya tulis sini 1 per sebelahan. Sebelahan tadi saya sudah cari yaitu punca kuasa 2, 3. Maka ini adalah tangent. Actually, nilai-nilai ini ada di dalam buku teks kamu, kalau kamu ada buku teks. Dan begitu juga untuk cos ataupun sin cos tangent 60 lah, kita juga merujuk kepada segitiga ini untuk cari. So saya akan tulis di sinilah. Saya akan lukis di sini segitiga tadi kan, di mana ini adalah sini adalah 60 darjah, ini 90 darjah, ini adalah 2, ini adalah 1, ini adalah punca kuasa 2, 3. So, sekarang saya mau cari sin. Sin 60. So, sin adalah sisi pertentangan, yaitu ini, bahagi dengan hipotenus. Hipotenus adalah 2. So, dapatlah sudah sin 60 ialah ini. Dan kalau cos 60 adalah sisi bersebelahan. Ini ialah sisi bersebelahan. So sisi bersebelahan per hipotenus yaitu sama dengan kenapa tak keluar? Per 2. So cos 60 ialah 1 per 2. Dan tangent 60 sama dengan sisi pertentangan yaitu punca kuasa 2, 3 bahagi dengan bersebelahan yaitu 1. Ataupun saya boleh tulis ini sebagai punca kuasa 2, 3 saja. So nilai-nilai ini semuanya adalah yang boleh kamu cari tanpa menggunakan kalkulator. Yang ini kan saya rasa kamu kena hafal lah ini nilai-nilai. Untuk sudut-sudut special inilah kamu kena hafal. Tak ada cara lain sudah. Melainkan kamu
terpaksa kalau kamu tak ingat, kamu boleh lukiskan keluar segitiga inilah dan cari sendiri. Tapi itu akan membuang masa lah. Okey, itu akan membuang masa. Okey. So, satu lagi ialah tangent yang untuk sudut 45 darjah itu. Okey, 45 darjah. Okey, saya cuba lukis di bawah sinilah. Okey, so kalau saya ada satu segitiga bersudut tegak, di mana sini adalah 45 darjah, 45 darjah. 45, sini pun 45. Dan sini adalah 1, sini adalah 1. Okey, sebab ini saya ambil daripada bulatan unit jugalah. Okey, kalau saya ada satu bulatan unit kan begitu kan. Okey, saya lukiskan itu bulatan unit. And then sini saya cuba sambungkan satu garis seperti ini. Ke sini. So di mana ini adalah jari ini 1, ini pun 1. So sini ialah 90 darjah. So saya kasih keluarkan segitiga ini kan. Pergi sini. So dia akan menjadi seperti inilah. Okey. So ini sebenarnya kalau ini satu-satu kan bermaksud ini sama panjang. Dan ini merupakan satu segitiga kaki sama. So bila sebuah segitiga kaki sama, dia punya sudut di kaki itu mesti sama size. Okey, so ini 90 darjah. Pakinya mesti 90 darjah kan. Tetapi kena berkongsi dengan dua sudut ini. Maka 90 bahagi 2 saya akan dapat 45, 45. So that's why ini datangnya daripada situlah. Okey. Sebab satu segitiga jumlah sudutnya ketiga-tiga ini 180. So sini sudah 90. Bermaksud paki 90 ini mesti dikongsi oleh dua sudut ini. So 90 bahagi 2 saya dapat ini 45. Saya akan dapat ini 45. Okey. So selepas kamu dapat segitiga ini, sekarang kamu boleh cari sin cos tangent 45 darjah. Okey. So katakan saya ambil sudut inilah, okey. Ini jangan tengoklah, ini tak payah tengok. Ambil tengok sudut ini saja. So sekarang saya mau cari sin 45 darjah. Okey. So sin 45 darjah macam mana cari? Okey, sin 45 ialah sisi pertentangan bahagi hipotenus kan? Okey, tapi hipotenus kita belum tahu. Tapi seperti yang tadi, kita akan gunakan Pythagoras theorem, yaitu katakan panjang ini adalah A lah. So, A square sama dengan sini B dan C kan? So, sini ialah B square tambah ini C square. Yaitu B dan C kamu adalah 1 dan 1 lah. So, that's why kamu akan dapat A kamu sama dengan 1 kuasa 2 tambah 1 tambah dengan 1 tambah 1 lagi tambah 1 kuasa 2 sama dengan 1. So, sini adalah 2. Okey, ini adalah kuasa 2. So, nak cari A kuasa 2 ini akan pindah ke sini menjadi punca kuasa 2. Jadi sebenarnya A ini sama dengan punca kuasa 2, 2. Okey. So sekarang balik kepada soalan ini. Nak cari sin 45 darjah. Sin ialah sisi pertentangan, iaitu 1 per hipotenus. Ada jam sudah ni. 1 per punca 2. Okey, ini ialah sin. Kalau cos 45 sama dengan sisi persebelahan, iaitu 1. Okey, iaitu 1 per hipotenus. Okey, so ini adalah punca 2 juga. Dan akhir sekali kalau nak cari tangent 45, kita akan gunakan sisi pertentangan bahagi sisi persebelahan, iaitu 1 per 1. Dan jawapannya adalah sama dengan 1. So nilai-nilai semua ini kan kamu kena tahulah. Okey, ini kena hafal ke ataupun kena
lukis ini segitiga lah, bergantung kepada kamu lah macam mana. Okay, so kita cuba selesaikan soalan tadi kan, tanpa menggunakan calculator. Okay, tanpa menggunakan calculator. Kirakan sudut rujukan sepadan berdasarkan sudut rujukan sepadan berikut. So, saya cuba buat soalan yang C ya. Saya cuba buat soalan C. So, seperti yang kita buat sebelum ini kan, kita akan cari dulu dia punya alpha. Okay, yaitu sin 300. Dia akan sama dengan, okay, saya letak sini sin. Dan oleh sebab 300 ni berada di sukuan keempat, so nak cari alpha saya akan gunakan 360 tolak dengan 300. Okay. Dan saya akan dapat sini berapa saja? 60 kan? 60 saja. Dan SSTK, saya suka tengok kartun. Oleh sebab dia berada di sukuan keempat, cos adalah positif. So, maksudnya sin adalah negatif lah. So, sini letak negatif. Dan sekarang sepatutnya saya mau tekan calculator. Tapi soalan minta tanpa menggunakan calculator. So, kalau tanpa menggunakan calculator, kamu terpaksa pergi tengok balik. Tadi kita sudah kira sin 60 saja ialah berapa? Ini kan. Okay, yaitu punca kuasa 23 per 2. Okay, yang ini. So, that's why kamu akan dapat negatif. Okay, negatif punca kuasa 23 per 2. Jadi, inilah jawapan kamu. Okay, kita coba lihat betul tak jawapan. Ya, okay, di sini. Negatif punca kuasa 3 per 2. So, itu adalah cara kita tanpa menggunakan kalkulator lah. Tapi nilai-nilai yang special ini kan, sudut yang special ini kamu kena pergi hafal dia punya nilai-nilai itulah. Okay? Sebab yang ini saya rasa masa exam dia takkan kasih ini kepada kamu. Kamu kena hafal. Okay? Boleh? Boleh. Kak, saya syok sendiri saja di sini. Boleh. Syafika, boleh kah Syafika? Boleh, cikgu. Oke, alhamdulillah. Oke, jadi saya rasa kita sampai sini saja. Nanti saya akan kasih tahu kamu nak buat latihan mana lah untuk kamu lebih faham. Oke, boleh kan? Saya akan kasih latihan dari buku kerja lah. Ataupun saya kasih sekarang lah. Kamu boleh try buku kerja kan? Muka surat. Kamu belum coba lagi kan? Buku kerja. Saya belum bagi kan? Iya. Oke. So, kamu boleh try muka surat 1, 2, 3. 1, 2, 3 sampailah ke 1, 2, 7 lah. Oke. Buatlah perlahan-lahan. Tak payah hantar hari ini pun boleh. 1, 2, 3 sampai 1, 2, 7. Oke kan? Oke. Oke. So kalau oke, kita tamatkan dulu sesi ukemi kita. Dan si Ayu baru mau join. Astaga. Dari tadi lagi, Bah, cikgu, aku join. Apa? Dari tadi lagi. Sejak bila? Malunya saya. Cikgu,